Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Hazima binti Sahareni daripada Ladang Tu Sabah. Hari ini saya akan membentangkan projek matrik saya yang bertajuk Kubur Beras. Kubur Beras adalah bedak sejuk yang dibuat sendiri di rumah yang biasanya orang buat secara tradisional. Hari ini saya akan mempackagekan bedak sejuk kepada tiga jenis bedak sejuk. Yang pertama, itu resepi nenek saya sendiri yang berkaum Sulu. Dia menggunakan kunyit dan beras. Yang kedua adalah cinnamon, ini daripada pembekal saya. Dan yang ketiga adalah kopi daripada kopi tanam. Saya punya asalnya diinspirasikan daripada pemakaian bedak sejuk pada malam perkahwinan. Dan hari ini saya akan meneruskan tradisi nenek moyang saya dengan menggunakan bedak sejuk dan mempackagekan bedak sejuk tersebut. Sekian, terima kasih.